kita terpaksa pegang-pegang kuali pot semua supaya tak terbang sebab kuat sangat angin ni. Hi guys, wanakam, salam sejahtera, tak jia hao, apa khabar, sehat ke sehat? Okey, hari ini kembali semula dalam rancangan Rasa di Amerika. Rasa apa? Rasa air tangan Malaysian Moms in America and Malaysian Dads. Tapi hari ini kita ada seorang Malaysian mom, nama penuhnya Selwarani. Okey, so hari ini kita nak masak apa? Masalah labu goreng. Style apa ni? Telugu. Ah, style Telugu. Hari ni kita jumpa ada orang Telugu dekat Amerika. Ha. Antereke namaskaramu. Namaskaram. Ah. Itu cara orang greeting dalam bahasa Telugu eh. Tumis dengan biji sawi dengan cumin, jintan manis. So, letak minyak dululah. Okey, masukkan biji sawi. Ana tamlo nana la pesa berdela. Marklala. Okey. Masukkan bawang. Okey, masukkan bawang, bunga lawang, okay. Kayu manis, cili kering. Okey, semua masuk. Tumis, tumis, tumis sampai dia naik wangi. Okey, resepi ni siapa yang ajar, Rani? My mother. Oh, your mother's resepi lah. So, if you go back Malaysia, right? What one Malaysian dish you must really go and eat? Puli cekira. And then kira kari all the mamai. Kira kari, Okay, now next. Halia dengan bawang putih. Yeah. Berapa tahun dah dekat sini? 26 tahun dia duduk dekat Amerika. So in this 26 years, right, one thing that you realize, you are so Malaysian. Every okay. day masak. Oh, every day masak masakan Malaysia. Indian, ni dal yang dah. Dal yang sudah rebus. Oh, sudah rebus lah dal ni. Okay. Wangi eh. Okay, perung ayam, serbo inggu, rempah-rempah yang kita biasa beli dekat Malaysia. Boleh dapat dekat sini juga. Ya, sini pun semua boleh dapat. Semua boleh dapat dah. Bukan macam dulu lah, we can get everything. Oh, dulu susah mau dapat. Pumpkin. Chili powder, serbuk cili, serbuk kunyit. Yeah. Ini kalau makan dengan kari dal, ya ampun, sedap tau. Okay, so sekarang kita kena tambah air sikit. Masak. Oh, kena letak garam dulu sikit. Ni sedap weh, labu masak macam ni. Untuk tengah boiling-boiling tu, kita slowly let it braise. Stay tuned. Selepas break, kita jumpa lagi tengok hasil kita punya pumpkin macam mana, okay? Kembali semula dalam rancangan Taste in America, Rasa di Amerika. Rasa apa? Rasa air tangan Malaysian mothers in America or Malaysian dads. Tapi hari ini kita bersama-sama dengan Rani tengah buat pumpkin masala style Telugu dia yang mak dia ajar. So, let it continue slowly braise. Oh ya, angin kuat eh. Kita terpaksa pegang-pegang kuali pot semua supaya tak terbang. Sebab kuat sangat angin ni. Sekejap lagi kita akan masuk dalam rumah sebab dah start gelap. Ah, dia kena dry eh? Ya, dry. Okay guys, kita punya pumpkin masala dah siap. Ha, tengok ni ha. Kita nak rasa kejap lagi. Kita sekarang nak rasa dulu. Pedas lah. Sedap tak sedap? Very nice. Tapi pedas sikit lah. Red spice, sweet and spice. Sedap. Everything is perfect. Saya pula yang swap dia, dia special sikit. Sebab dia tuan rumah. Yeah. Really, really nice. Creamy, you know, all the rempah-rempah. Really, really good. Rugi kalau korang tak cuba resipi ni, make sure you guys try it out. Correct. And see you guys next episode.